Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Peh, sekurang-kurangnya 263 akaun palsu dikesan menjalankan kerja-kerja menaikkan imej pada menteri dan juga kerajaan madani terutamanya dekat Facebook dan juga Meta. Tapi kerajaan kata itu operasi yang mereka tak tahu pun. Mereka tak bayar, mereka tak tanggung pakai duit kerajaan sebagainya. Tapi kita nak tanya jugalah kepada anda semua tak kala operasi untuk handle 263 akaun palsu itu yang memang kita tahu belanjanya sangat-sangat mahal itu dilakukan secara pro bono oleh pihak seorang sorangan Dan yang paling best sekali, kerajaan madani ini semua benda ni duit. Even buat himpunan pun mereka buka timilu, betul atau tidak? Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian sekian lama orang-orang seperti Isham Jalil, seperti Wabi Vara, seperti saya sendiri dan ramai lagi sebenarnya telah memberitahu dan mendakwa memang terdapat geng-geng Saitro Madani ini yang berbayar sama ada menggunakan akaun betul ataupun akaun fake ataupun akaun yang uh, smoke skin dan sebagainya untuk meramaikan konon-konon menyokong Madani dekat social media ini Konon-kononnya, oh ini merupakan orang-orang biasa yang menyokong Madani. Tetapi kalau kita baca pattern komen-komen mereka ini tuan-tuan dan sekalian, serupa je. Sama dengan mereka ini akan gunakan ayat yang lebih kurang sama ataupun menggunakan keyword yang lebih kurang sama ataupun mereka ini jenis touch and go. Mereka letak komen dan mereka belah macam tu je kan. Dan kebanyakan daripada mereka ini, sama ada mereka ini mempunyai jumlah friends yang sangat-sangat sedikit dekat Facebook ataupun mereka ini log profile. Kita kabar dah benda ni sekian lama tuan-tuan sekian. Nampak pattern itu. Bahkan benda-benda macam ni juga memang tidak mustahil sebab kalau ikutkan masa pemilihan pikiran itu pun mereka kata ada bot-bot yang daripada Vietnam digunakan untuk meramaikan komen sokong Perdana Menteri dan sebagainya dan yang mendedahkan perkara ini bukannya pembangkang ataupun bukannya orang-orang seperti kami tetapi geng-geng Madani itu sendiri yang mendedahkan terdapat bot-bot yang telah dibayar digunakan, diambil di Vietnam dan sebagainya untuk meramaikan komen dan juga sokongan terhadap Perdana Menteri ataupun mana-mana calon pemilihan PKR pada ketika itu. Tetapi macam biasalah, geng-geng Madani menafikan. Dia kata mana ada. Dia kata wala on tak boleh terima hakikat betapa rakyat menyokong Madani dan sebagainya. Sebab itulah mereka fitnah. Konon-kononnya, oh Madani telah buat bot, Madani buat fake account, Madani oh pasir sebagainya pada benda itu semua tidak berlaku, tuan-tuan sekalian. Tapi itulah, berdasarkan daripada bukti-bukti yang ada, macam susah nak percayalah kata-kata madani -kata itu. Dan pada semalam tuan-tuan dan sekalian, Malaysia kini telah menerbitkan dapatan mereka hasil dari satu penyiasatan yang dibuat oleh pakar-pakar forensik sosial media, forensik IT dan sebagainya di mana mereka telah menunjukkan betapa sekurang-kurangnya ada 263 akaun yang terlibat dalam kempen tersusun untuk secara palsu melonjakkan sokongan terhadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Kerajaan Madani di halaman Facebook. Di mana secara asasnya maksud perkara ini ialah terdapat satu pergerakan ataupun satu rangkaian yang melibatkan 263 akaun yang boleh katakan akaun fake dan sebagainya yang digunakan untuk astroturf sokongan terhadap Perdana Menteri dan juga Kerajaan Madani ini sendiri. Dan yang bestnya tuan-tuan sekalian, akaun-akaun fake ini turut melibatkan nama-nama besar dan PKR itu sendiri seperti nama salah seorang pimpin-pimpin muda PKR dekat negeri Perlis iaitu Syukur Aiman Syukri di mana kata Malaysia kini tuan-tuan dan puan-puan sekalian penemuan ini berlaku 2 tahun selepas Meta menamatkan satu lagi rangkaian berasingan melibatkan 600 akaun yang menjalankan manipulasi pro kerajaan dan di mana 600 akaun ni dikaitkan dengan polis diraja Malaysia pula dah Walaupun pada ketika itu PDRM menafikan tentang perkara itu, tetapi ianya telah menunjukkan betapa memang ada satu rangkaian untuk wujudkan fake fake account seperti ini untuk menjalankan kerja-kerja astroturf. Astroturf ini maksudnya apa tahu? Astroturf ini merupakan satu kaedah untuk mempengaruhi pasaran dengan cara buat satu sistem ramai orang komen cenderung ke arah mana-mana pihak atau mana-mana market dan sebagainya di mana rakyat biasa, orang biasa, orang betul macam kita bila kita baca macam eh banyak komen sokong ni lah so kita pun akan terdorong untuk sokong itu maknanya astrotif ini menggunakan orang oh, kata apa mesej-mesej yang dibuat secara palsu tetapi banyak di mana secara palsu dan secara tipu lah dia akan mempengaruhi mood dan juga sentimen rakyat serta pasaran so itu maksud astrotif tuan-tuan dan puan, -puan sekalian dan kata Malaysia kini, dapatan yang terkini dekat 263 akaun palsu ini wujudkan menunjukkan kaedah tidak autentik yang tersusun bagi membentuk wacana politik Malaysia ini masih lagi berterusan. Menurut Nurianti Jali iaitu pakar propaganda dan talian di Oklahoma State University, corak ini merupakan satu petunjuk kuat kegiatan astroturfing di mana suku dan kecil pelaku terancang cuba mewujudkan gambaran seolah-olahnya terdapat sokongan akar umbi yang luas. Dan dalam tempoh 3 bulan itu, tuan-tuan sekalian, komen-komen daripada rangkaian 263 akaun ini kata Malaysia Kini merangkumi hampir 1 per 4 daripada jumlah komen dalam hantaran Perdana Menteri yang disampel Malaysia Kini. Maksudnya kan, okey, inilah katalah status Datuk ya Seranoa, Datuk ya Seranoa punya status kan. Banyak status tu katalah, total semua komen dalam status-status dia dekat Facebook dia, let's say lah ada 10,000. Dari 10,000 ini, dekat 2,500 komen datangnya daripada 263 akaun yang fake ini tadi. Tuan-tuan dan perempuan sekalian. Dan jaringan ini bergantung kepada skrip yang telah disediakan. Sebagai contohnya kan, pujian umum sebagai, Oh, bukti kerajaan Madani ini hebat. Apa tu memang kerajaan Madani ini memang menjaga rakyat. Oh, budi Madani memang bagus. Budi Film lima ini hebat. Dan macam-macam lagi lah. Benda-benda yang bersifat umum. Dia tak direct lah Sokong PM. Tetapi dia akan buat satu naratif umum yang menunjukkan betapa tindakan kerajaan itu betul dan bagus dan sebagainya. Di mana anda dapat lihat dekat sini tuan-tuan dan sekalian beberapa contoh graf yang telah sharekan oleh Malaysia kini yang melihatkan betapa memang begitu banyak sekali cash flow cash flow yang sangat-sangat kerap digunakan oleh komen-komen seperti ini. Which is benda itu betul, -betul lah macam kelakar. Anda kata kalau orang itu orang biasa macam saya kan ataupun kita semualah yang manusia betul ini Jarang sekali lah kita akan gunakan cash phrase sama, melainkan perkataan sama mungkin. Contohnya Walanon ataupun contoh kadang-kadang Madanon. Benda tu mungkin ramai orang guna. Tetapi kalau cash phrase macam bukti kerajaan Madani hebat, apa itu PMX kerajaan Madani tu hebat kan? Apa itu FDI tertinggi server, memang kelakar gila tuan-tuan sekalian, -tuan -tuan -tuan, menunjukkan memang ada pattern dekat situ secara dasarnya. Dalam laporan mesyuarat kini ini lagi, menurut Ross Tepsel, pakar media digital Asia Tenggara di Australian National University, taktik ini bertujuan mewujudkan satu ilusi konsensus. Di mana kandil tapsel, jika pengundi meliti komen-komen, mereka biasanya akan baca lebih kurang 5 ke 10 komen yang terawal saja. And kemudian komen-komen yang 5 ke 10 terawal inilah yang akan membentuk persepsi mereka, yang akan membentuk sikap mereka. Inilah nama S. Total Fintotal sekalian. So, dia letak komen-komen banyak-banyak macam tu. So, kita yang mula baca, kita tengok, Okay 10 yang teratas, 20 yang teratas, whatever. Di situlah kita punya pandangan dan kita punya perhatian akan terarah. Nampak tak? Dan kata Malaysia kini, bukti koordinasi ini tidak terhad pada penggunaan teks. Ia juga memang sangat-sangat kelihatan kepada aktiviti mereka itu sendiri. Macam contoh anda tengok grafik ini kan. Sekarang ini, analisis Malaysia kini terhadap 6,000 komen menunjukkan waktu puncak aktiviti rangkaian ini adalah waktu petang dan juga malam hari bekerja dengan penurunan mendadak berlaku pada setiap hujung minggu. Tapi kalau manusia biasa sebagai contoh macam kita kan, kita jarang aktif sokong social media masa bekerja betul tak? Masa waktu hari bekerja ke apa-apa ke -apa, kita jarang aktif lah. Ada tu ada. Tapi jarang. Kita biasanya akan aktif dekat hujung minggu. Dekat malam minggu, dekat malam Sabtu ke apa-apa ke. Sebab masa tu kan free kan? Kita ada banyak masa untuk melalui social media. So masa itulah kita akan lebih aktif komen dan sebagainya. Tapi macam kata Malaysia kini, mereka ini kelihatannya aktif pada hari bekerja. Yang aktif hari bekerja ini, ni pattern dia macam orang bekerja lah. Oh memang, memang memang mereka bekerja untuk hantar komen-komen itu. Lepas habis waktu kerja, pap, semua hilang, semua tak ada sebagainya. Jadi ini menunjukkan betapa mungkin komen-komen ini secara dasarnya dilakukan dengan sistem tertentu yang dikawal pada hari bekerja. Dan kata Malaysia kini, jadual profesional ini disokong dengan struktur berkluster. Di mana kata mereka, analisis rangkaian mendapati operasi ini dipecahkan kepada 27 kluster akan berbeza yang kerap membuat hantaran dalam tempoh 10 minit yang sama di mana struktur-struktur ini tuan-tuan sekalian menandakan kumpulan berasingan diaktifkan secara terancang dalam kelompok kecil bukannya bertindak secara spontan. Mana Maksudnya sekarang ini ialah mereka ini bukan spontaneous. Tetapi mereka ini macam ada satu grup, ada grup-grup kecil kan? Okey, grup ini pergi sini, grup ini pergi sini sebagainya. Grup itu akan cerita ini, grup itu cerita ini. Mereka tak spontaneous. Dalam satu koma yang panjang itu, mungkin ada grup kecil akan cerita benda ini. Mungkin akan ada satu grup kecil cerita benda itu pula. Tetapi semuanya menjurus sekarang untuk menaikkan imej pada menteri. Contoh macam tu. Tetapi itulah. Kata Malaysia kini, walaupun bukti menunjukkan ianya adalah kempen yang profesional dan tersusun, pakar-pakar menilai perkara ini berpendangan bahawa operasi itu sendiri sebenarnya sangat-sangat rendah motonya. Memang low class lah saya ceritakan. Di mana analisis linguistik mendapati kuasa kata akal-akal tersebut jauh lebih banyak berulang dan tidak pelbagai berbanding pengguna asli dekat laman sosial. Contoh macam ni lah kan. Kalau kita, kita biasa lebih random tau. Kita akan boleh ikut suka tempat kita, bahasa kita sebagainya. Dan kita tak terikat dengan skrip yang sama. Tetapi macam mereka ini, yang 263 akaun ini kan. Memang nampak sangat mereka ikut skrip. Ayat mereka sangat-sangat tersusun dan berulang-ulang. So menunjukkan betapa, yelah walaupun mereka ada banyak akaun. Nampak sangatlah mereka buat kerjasama lewa. Nampak sangat mereka ini memang low class lah. Low quality punya bot. Ha, macam tu berkurang tuan-tuan dan tuan-tuan. Kata Benjamin Loh iaitu penyelidik yang membuat kajian berkaitan tentera cyber dekat Malaysia, dia kata macam ni tau. Operasi ini macam malas gila dan memang sangat-sangat sambil lewa. Di mana kata Benjamin, cyber trooper dulu-dulu, dia orang lagi mahir tau memperbagaikan hantaran dia orang. Yang sekarang ini nampak macam nampak macam keras dia kan. Yang dulu tu maksudnya sebelum tahun 2018. Masa zaman berkata rakyat dulu kan, masa zaman nak jatuhkan UMNO semua, masa itu memang lagi tu susun sebenarnya mereka Uh, orang kata apa menggerakkan dia punya tentera-tentera cyber itu akan akan fake dan sebagainya nampak lagi organik nampak lagi tersusun dan nampak lagi pelbagai sebenarnya macam sekarang ini nampak sangat dia begitu statik begitu uniform dan nampak macam eh kau ni macam ikut skrip je kan macam eh low quality betul kau ni taktik masalahnya sekarang ini anda ingat tak pada all video tadi saya telah menyebut tentang salah seorang pemimpin budaya PKR Police yang dikaitkan akaunnya digunakan oleh sistem ini iaitu syukur Aiman Syukri. Demi syukur ini tuan-tuan dan -tuan khabarnya merupakan pengarah komunikasi pemuda PKR Polis. Bisnis Malaysia kini hubungi dia lah. Tanya dia kan betul ke tak benda ini digunakan sebagainya bla bla bla. Syukur kata eh tak ada, dinafikan. Dia kata aku bukan tentera cyber dan kata syukur dia bertindak sendiri. Dengan sokongan yang tulen terhadap kerajaan dan juga madani sebagainya. So, dia bukan tentera cyber dia kata dia bukan tentera cyber dia bukan fake account dia bukannya orang yang macam ada inauthentic coordinate behavior server tu dia lah orang biasa orang betul yang memang ikhlas menyokong badan ni itu saja. tapi itulah sekarang ini kata Malaysia kini dakwaan syukur betapa dia ni merupakan orang yang komen atas kapasiti sendiri dikatakan bercanggah dengan data akaunnya dekat Facebook tersebut di mana siasatan Malaysia Kerti mendapati akaun syukur menggunakan skrip yang sudah ditulis yang sama seperti digunakan dalam rangkaian lebih luas dan turut terlibat dalam hantar bersilang secara pantas. Contohnya, kata Malaysia kini, anda boleh lihat deh, gambar ini. Pada 23 Julai, akaunnya memuat naik 6 komen pada 5 hantar berbeza dalam kurang 2 minit menggunakan frasa khas rangkaian itu. Malah, kata Malaysia kini, data mengesahkan dia tidak bertindak sendirian. Akalnya adalah bahagian daripada salah satu kluster yang tersusun, kerap membuat hantaran dan tempoh 10 minit sama dengan ahli-ahli rangkaian yang lain. Di mana kata Malaysia kini lagi, tingkah laku ini iaitu menggunakan strip yang dikongsi dan membuat hantaran serentak dengan rangkaian lebih besar, bercanggah dengan gambaran sokongan organik seperti mana yang didakwa oleh syukur yang dia buat. So sekarang ini, semua dah disebarkan oleh Malaysia kini dan benda itu memang betul-betul mendatangkan kegemparan dalam masyarakat. Dan sudah tentulah PMO ditanya tentang perkara ini. SKMM ditanya tentang perkara ini. Tetapi mereka menafikan sebarang pengetahuan mahupun perlibatan dengan rangkaian ini dan menyatakan tiada asas atau keperluan untuk mengarahkan SKMM untuk menyiasat perkara ini. Dan antara alasan mengapakah mereka kata yang okey tak ada keperluan untuk SKMM siasat perkara ini, nombor satunya dia kata dia tidak menggunakan dana awam. Dia tak menggunakan duit awam. Dia tak menggunakan dana kerajaan dan sebagainya. So, dan lagi satu, tidak ada sebarang arahan yang dikeluarkan oleh mana-mana pihak dalam kerajaan. Tak kira daripada PMO ke, daripada kementerian mana-mana ke sebagainya untuk perkara itu lakukan. Jadi, anda kata kalau tak ada semua itu, then tak ada asaslah untuk SKM siasat. Tetapi, kalau anda tanya saya, yang itu biar SKM yang tentukan. Biar biar kesiasat betul atau tidak benda itu tak berbalik pada PMO ataupun mana-mana kementerian. Sebab ialah korang boleh nafi tapi at the end of the day penafian itu perlu juga disiasat kalau tidak, tak adalah Perdana Menteri duk minta SKMM siasat penafian Muhyiddin kalau penafian Muhyiddin pun kena siasat then kenapa SKMM tak perlu siasat penafian kau pula? macam tak adil ke situ kan? tapi itulah kata Malaysia Kini penjelasan itu bercanggah dengan bukti penggunaan skrip yang sama jadual kerja yang profesional dan struktur kauster yang tersusun malah kata Malaysia Kini Beberapa hari selepas pertanyaan Amnesty Syakini, mereka dah tanya awal-awal, sebagian besar daripada 263 itu telah dibubarkan. Sekurang-kurangnya 76, kurang dekat 30% telah dipadam ataupun telah dinyah akses. Termasuk 11 daripada 13 akaun berfaifah tinggi yang ditandakan dalam dokumen yang dihantar ke Meta termasuklah akaun syukur itu tadi. So tak tahulah kata Amnesty Syakini sama ada Meta yang padamkan ke ataupun uh, terdapat permintaan daripada mana pihak ke sebagainya. Tetapi yang penting, selepas Malaysia kini buka mula pasal benda ini, tanya macam-macam, tiba-tiba saja banyak akaun itu telah dipadam dan tidak lagi boleh diakses. Tapi, yang kelakarnya tuan-tuan sekalian, Sejurus selepas Malaysia kini, terutamanya versi bahasa Inggeris memaparkan perkara ini dekat website mereka, tiba-tiba saja mereka telah mendapat surat yang menunjukkan atau yang mengatakan bahawa akses untuk laman web mereka akan dipadam, akan ditutup dan Facebook mereka juga telah disekat dan sebagainya. Tiba-tiba je tuan-tuan sekalian. Tak sebenar-benar, Malaysia kini selepas laporkan tentang perkara itu, dia katakan, oh lepas ini you all tak ada akses lagi untuk akaun ini, you all tak ada akses lagi untuk you punya portal sebagainya, portal you telah ditahan, telah disekat oleh SKMM dan macam-macam lagi. Alasan dia apa? Alasannya lah portal tersebut telah menyebarkan satu kandungan maklumat yang sensitif. Bagi macam itulah tuan-tuan sekalian. Dan benda pelik juga. Kenapa tiba-tiba pula Malaysia kini punya Facebook, punya portal sebagainya dah sekat? Hanya selepas mereka mendedahkan hasil dapatan mereka ini. Ke memang betul dapatan ini memang berkait dengan kerajaan? Ke memang betul kerajaan telah mengupah tentu-tentu cyber ini atau akaun fake ini untuk menjalankan kerja-kerja yang sangat tidak autentik ini? Adakah itu sebenarnya? Sebab itulah mereka tiba-tiba mengangguli Malaysia kini kerana mendedahkan perkara itu. Mereka pun tiba-tiba mengarahkan agar akaun Malaysia Kini, dia punya website dan sebagainya ditutup dan disekat dan sebagainya. Tetapi saya difahamkan beberapa jam selepas itu akses untuk portal mereka dan juga akaun Facebook mereka telah dikembalikan. Tetapi itulah memang sangat-sangat pelik sebab bila Malaysia kini buat pendedahan itu saja dengan tengok, tengok habis semuanya kena sekat dan sebagainya. Eh, pelik juga. Siapa yang arang tu sekat? Dan siapa yang rasa-rasanya bengang dengan pendedahan Malaysia kini ini? Takkanlah rakyat bengang kot. Rakyat of course nak tahu tu tak? Tapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Pendedahan Malaysia kini ini membuktikan betapa selama ini yang kita kata ada akaun fake by 20% dan sebagainya, benda itu memang betul. Dan ini juga telah membuktikan terdapat bot-bot akaun-akaun fake yang mungkin dikendalikan oleh satu dua individu dan sebagainya. Satu individu cover 10 akaun ke apa-apa ke semata-mata untuk menunjukkan betul itu banyak sekali sokongan terhadap kerajaan madani dan sebagainya. Dan saya cakap terus teranglah Sangat-sangat malu bagi seorang Perdana Menteri yang dikatakan Banyak gila sokongan Sangat-sangat malu bagi sebuah kerajaan yang katanya Ada dua per 3 untuk Gunakan bot-bot seperti ini Untuk gunakan akaun-akaun fake seperti ini Untuk menggunakan sistem yang tidak autentik seperti ini Untuk menggambarkan sokongan terhadap mereka ini Tengah meningkat dan sebagainya Sedangkan hakikat sebenar Sokongan organik rakyat dekat luar sana Memang bermasalah untuk madani Rakyat makin lama makin menolak madani ini itu nyata dan itu jelas tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah saya rasa macam agak pelik juga bila kerajaan kata, oh kita tak tanggung benda ni kan. Macam pelik kan sebab siapa rasa-rasanya sanggup untuk keluarkan duit dia sendiri untuk buat kerja-kerja bodoh sokong madani ini sebenarnya. Takkanlah ada orang buat kerja untuk sokong madani tapi tak dapat imbuhan. Dan takkanlah imbuhan tu keluar. Anda kata keluar-keluar -keluar, datangnya daripada poket penerti menteri atau pemerintah menteri itu sendiri. Takkan mereka nak keluar ke diri tak? Lah. Tapi itulah, itu sekadar andaian-andaian saja sebab sangat-sangat pelik setiap semua ini kan. Tetapi yang kita katakan kat sini, janganlah gunakan akaun fake. Kalau betul kau ada sokongan, kau ada sokongan. Tak guna kalau kau cuba hendak mempengaruhi minda rakyat dengan menggunakan sistem-sistem tersusun seperti ini sebab at the end of the day, kebenaran akan tetap tersebar juga. Tapi bila orang beritahu kebenaran, engkau pula angin sampai dia sekatnya dalam orang tu. Eh entahlah. Tanya kamu raja formula Mana formula kamu Memang bahlul Formula tengah berjalan lah bodoh Bodoh Kecik-kecik tak nak mampus Semua besar menyusahkan orang Dah tua pun bodoh Memanglah kita orang kerajaan Yang jadi sekarang ni formula lah tu